Sebanyak 2.89 juta dos vaksin akan dihantar ke Sabah bulan ini bagi memastikan sasaran 60% golongan dewasa di negeri itu mendapat vaksinasi lengkap penghujung bulan ini. Jelas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin, dengan penghantaran bekalan vaksin tersebut, kerajaan yakin Sabah dapat meningkatkan kadar suntikan vaksin sehingga 70,000 suntikan setiap hari. Beliau turut memberi jaminan Sabah juga akan diberi keutamaan untuk mendapat lebih banyak vaksin. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media di Kota Kinabalu selepas mesyuarat Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 Kebangsaan peringkat negeri Sabah di Menara Kinabalu. Buat masa ini kita menunggu penghantaran tambahan daripada CanSino. Ada jadual kita akan terima untuk seluruh Malaysia 100,000 pada minggu depan dan 200,000 pada akhir bulan ini. Jadi tambahan 300,000 sahaja pada bulan September disebabkan bekalan yang tidak cukup di peringkat antarabangsa. Jadi kita akan buat pengagihan yang sepatutnya kepada negeri Sabah. Pada bulan Oktober kita jangkakan kita akan terima lebih banyak lagi CanSino dan sudah pasti Sabah akan menjadi antara negeri keutamaan disebabkan keperluan untuk vaksin dos tunggal ini. Khairi berkata setelah mencapai kadar 80% penduduk dewasa divaksin pada Oktober ini, Sabah boleh memulakan program pemberian vaksin COVID-19 kepada remaja. Setakat semalam, 43.3% penduduk dewasa di Sabah telah memperoleh vaksin lengkap dan 61.8% pula memperoleh satu dos vaksin. Sementara itu, 5,719 individu telah menerima vaksin dos tunggal CanSino menjadikan jumlah kumulatif 42,129 orang.